Assalamualaikum Khalifah. Hari ni art and craft kita nak buat broccoli. Okey, mula-mula Khalifah semua keluarkan kertas gambar broccoli yang teacher bagi. Kemudian Khalifah ambil dua watercolor color green macam ni. Kemudian Khalifah gunakan sayur yang Khalifah ada. Kemudian Khalifah semua chop color green tadi dekat gambar brokoli. Okey Khalifah, nanti jangan lupa hantar gambar dekat Little Life tau. Selamat mencuba.